Assalamualaikum semua sahabat-sahabat. Ni ada tempat baru ni. Kalau nak mancing, kita boleh mancing dekat sini. Betul-betul dia dekat bawah jambatan Permas Jaya ni. Dia macam ada macam-macam ikan. Macam-macam ikan ada. Bolehlah kalau nak cuba try mancing kat sini, boleh. Boleh cuba. Kawasan ni. Tak boleh. Tak boleh. Ni kalau kereta pun boleh bawa masuk ni. Jalan ada jauh sikit lah kalau nak jalan. Tu. Sedap. Sedap. Oh, kat sini. Dia turun kat situ. Tak boleh turun ni, ada lumpur. Dia turun kat sana. Perjalanan ni nak kata jauh pun boleh tahan juga. Jalan kaki lah.